Nak makan? Boleh. Nak makan? Boleh. Tapi jangan bising. Tapi jangan bising. Kakak, tolong ambil kicap. Kakak, tolong ambil kicap. Banyak korang pergi sungai? Banyak korang pergi sungai? Apa? Kita orang nak belajar main kompang? Kita orang nak belajar main kompang? Boleh, Upa? Boleh, Upa? Boleh. Boleh. Dah, pergi balik. Abang nak menjahit. Dah, pergi balik. Abang nak menjahit. Ipin, Abang Saleh tak ukur ke? Ipin, Abang Saleh tak ukur ke? Tak payah. Saiz kau sama je. Tak payah. Saiz kau sama je. Dah, pergi balik. Dah, pergi balik. Betul-betul macam Atuk ajar. Jangan silap. Main betul-betul macam Atuk ajar. Jangan silap. Nah, Upah. Eh, ada Upah. Tak sangka. Sorang satu je. Tak sangka. Yaloh, lain kali boleh main lagi. Main suka-suka pun ada Upah. Main suka-suka pun ada Upah. Berbaloi sangat. Berbaloi sangat. Bawa balik duit. Bawa balik duit. Macam. 2, 3. 2, 3. Jangan marah. Lari! Jangan marah.